Mari semula di MHI dan kita nak fokus pada satu yang amat penting sebab kita melihat tentang masa depan semua tapi bermula dengan akar umbinya yang kuat iaitu tentang remaja ataupun golongan muda uh -huh. yang menjadi pelapis kepada kepimpinan masa depan yang yeah. perlu diperkuatkan dengan ilmu dan sasiah yang terpuji. Yeah, jadi uh, kita bersama dengan seorang istimewa untuk berbincang dengan kita tentang topik ini kita bersama dengan Puan Siti Maria Mursinan iaitu Pengarah Bahagian Rawatan, Perubatan dan Pemulihan AADK. Selamat so, datang Wan. Selamat okay. datang. Terima kasih datang ke MHI dan tentunya eh. Fethi seperti Fethi katakan tadi memang membimbangkan kalau kita lihat hmm. uh, dari hari ke hari ada sahaja berita-berita yang menakutkan kita lagi-lagi sebagai hmm. seorang ibu bapa dan gejala sosial ni saya saya perasanlah faktri kebanyakannya terkait dengan hmm. penggunaan gadget hmm. ah itu yang menakutkan jadi sebabkan itu kepada anda semua yang menonton kita sama-sama um, mengajak anda untuk berkongsi Tentang pendapat anda tentang perkongsian remaja itu mengenai masalah gejala sosial ni di Facebook kami Malaysia hari ini Baik, mungkin Puan dapat cerita dulu bagaimana dengan uh, terkini lah Mungkin uh -huh. ada kebimbangan peningkatan uh, statistik dan sebagainya Yang mungkin menggerunkan kita yang mungkin tak tahu ya Yang mungkin uh, tak boleh tahu tapi inilah realiti yang berlaku ya. Okey, uh, terima kasih kepada Futri dan lah. Dan terima kasih juga kerana menyempur EDK pada pagi ini Untuk berkongsi berkenaan dengan fenomena penagihan dadah uh -huh. Dan masalah penagihan dadah yang ada sekarang lah uh -uh. Uh, kalau ikut statistik yang kita lihat, memang ada sedikit peningkatan lah yang berlaku dan jumlah penagih yang meningkat lah berbanding uh, tahun sebelumnya. Dan begitu juga dengan jenis dadah pun dah dah makin berbagai lah berbanding yang sebelum-sebelum uh, ini. Dan dan apa juga yang memang kita juga uh, penagih dadah tu dah jadi yang semakin muda. Maksudnya umur penagih dadah tu dah ada yang uh, umur yang muda lah yang terlibat dengan penegihan. Kalau dulu kita lihat yang muda-muda ni penagih muda ni kita tak persiapkan supaya orang yang bawah 18 tahun ke bawah lah. Yeah. Uh, kalau dulu kita uh, rasa benda tu macam mustahil dan memang tak ada. Yeah. Tapi sekarang keadaan ni mungkin dah semakin lama, semakin ringkat. Kita beberapa kajian juga menunjukkan bahawa benda ni ada lah berlaku disebabkan ada uh, satu-satunya gadget, kemudian yeah. uh, apa ni, pergaulan lepas tu uh, kita punya sistem komunikasi, kita perhubungan dan sistem uh, ikatan kekeluargaan. dan uh, sekarang ni pun kalau kita lihat uh, banyak antara kita pun kurang sosial. Sistem sosial tu agak longgar yeah. dan kita pun kurang berkomunikasi. Yeah. Jadi benda-benda tu yang menyebabkan masa penagihan dadah tu uh, uh, oh. makin meningkat lah. Yeah. Uh. Kadang-kadang kalau kita tengok remaja ni mereka tidak mengenal satu-satu hmm. melainkan lain pun. Dia kenal melalui online. Hmm. Bila jumpa saja, terus terjebak dengan perkara-perkara hmm. yang tidak diinginkan. Dan sebenarnya, uh, Puan, kami ada satu perkongsian video di sini, iaitu tentang uh, rem perkongsian remaja mengenai masalah gejala sosial ini. Jadi sebelum kita sambung lagi perbincangan kita, okay. apa, apa kata ini kita kira ini memang membantu kepada oh, perbincangan kita yang di ya, yeah, Bagaimana betul. ia bermula dan juga berakhir ataupun uh -huh. ada ketelanjuran uh -huh. yang mahal kepada kerusakan saksikan laporannya. Bagai di penjara janji diri sendiri, manusia yang dulunya bebas kini terperangkap di baliknya konkrit batu. Menyelami jiwa anak muda, John bukan nama sebenar 28 tahun. Merungkai kisah hidupnya dulu yang pernah hilang arah. Disangka itu keseronokan yang sempurna, John mula menonton video-video luar tabi'i sedari usianya 15 tahun lagi ketika di bangku sekolah menengah. Compare the video and reality, video lagi like best. Because video, you dapat punya fantasy yang you nak compare to reality. Reality is just like that. Video you get the fantasy macam the first starting apa you nak. Let's say which category you want to Like certain people have BDSM, some people fetish with kaki. And so ada banyak-banyak kategori, -banyak sub-kategori yang boleh pergi. So that's why I cakap, video compared to reality, If you combine lagi best kan Tapi kalau In terms of Kenapa berita lagi Sebab Ya yeah, Video lagi best Fantasy dia dapat Fulfill our fantasy ya. Yeah. Kita cakap sebagai general on guy Nasu lain macam kan nah, Nasu kuda Lain masa kuda kan Kita nak benda tu Tak dapat Kita bila lagi video So kalau boleh setiap hari nak Setiap hari tak dapat Setiap hari lagi kat video sudah dua tahun ditempatkan di rumah pemulihan ahlak insani membuktikan kesungguhan John untuk kembali kepada fitrah asalnya manusia yang ingin jauh dari anasir luar yang jahat. Sekarang ni kita tengah pergi chat dengan member pun kita hantar memes dah boleh unsur lucah. Kita boleh hantar unsur lucah, stiker lucah. Benda tu it's something that can trigger for a person that is addict tahu dah ni. But right now ni yang budak-budak muda generasi muda sekarang ni, mau perempuan, mau lelaki, diorang set jual diri diorang sendiri from the internet. And diorang jual diorang ni terlalu murah. Ha. You can get diorang naked, fully naked for 50 bucks a picture. Itu on Telegram. is itu Telegram ni open. So mana yang kalau kita pergi nak pergi advance sikit, mana kita nak pergi jumpa-jumpa bagai semua ni, sekarang application terlalu banyak kita ada Tinder, kita ada bump, apa, Bumble, apa Bumble benda yang banyak lagi kan. So benda-benda ni yang terlalu excess mudah It's just like on your fingertips kan Swipe left, swipe right, jumpa So dah tak macam dulu, dulu macam susah So jadi internet ni sekarang jahat, tak macam dulu Kita hantar link, kita buka, dapat Website kena ban, buka website baru Bukan sekadar mendekatkan diri dari mana kita datang dan kepada dia kita kembali, tetapi berperang dengan jiwa ketagihan video porno dengan melakukan pelbagai aktiviti seperti bersukan, berkebun, dan khidmat luar bagi melupakan hiburan yang setiap hari dijama. Jika tiada kawalan emosi, mandian ais adalah salah satu solusi menenangkan jiwa yang kacau. Mandian ais adalah proses berendam dalam air sejuk yang dipenuhi ais. Pelatih di sini akan dimandikan ais bagi meredakan tekanan emosi yang dihadapi. Muhammad Ayub Ombi sudah lebih 10 tahun menjadi kaunselor dan perawat di sini membantu memandikan ais kepada pelatih yang bermasalah. Dimulakan dengan Al-Fatihah, tiga kul, selawat dan doa, mandian ais dimulakan. Secara asasnya, mandian ini membantu untuk merawat ketagihan, meredakan simptom withdrawal seperti keresahan dan perubahan emosi yang tidak stabil. Panasnya cuaca seperti terhenti bila simbahan ais menyentuh tubuh. Apa perasaan dia? Ha. Tenang lah, dia tak ada benda yang kita It's basically addiction kan Addiction ni ke, ke semua benda lah Termasuk juga video ni juga kan Tak ada benda kita nak mencari, tak ada benda kita kejar So, kat sini dia ajar kita untuk kita ketagih berzikir Pesanan untuk orang keluar This thing is a dangerous thing lah Addiction with the blue apa, video ni kan Benda ni benda yang Dangerous Dia boleh bawa ke benda-benda yang bukan-bukan nanti Kacau pula family orang From anak muda nanti pergi try yang tua Tua pergi try muda tak dapat ni Campur pulang dengan dadah Main sama jenis Tak dapat sama jenis Main yang berjenis-jenis So benda ni bukan benda yang Ya yeah, simple lah Benda ni bahaya If can stop, stop lah It's not fun actually Moga apa yang dilalui John menjadi iktibar dan membuka mata orang di luar sana. Bukan soal tewas, tetapi kecundang dengan keseronokan nafsu dunia